Sekarang kita nak tengok sunset. Sunset je lah. Sunset sunrise. So gini keadaan dekat Gunung Kerinci. Lagi 200 meter. Lagi 200 meter kita akan sampai ke puncak. Amazing. So ada kawan-kawan lagi kat bawah tu. Yang orang pelampu tu kawan-kawan tu. Kat atas ni video tak nampak, Bob. Gelap dah.